والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Hadirin sidang Jumaat yang dihormati dan dimuliakan, Allah Subhanahu wa taala mencipta insan dan menjadikannya makhluk yang amat istimewa. Hal ini Allah rakamkan dalam Al-Quranul Karim, dalam surah At-Tin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sesungguhnya kami telah mencipta ataupun menjadikan insan dalam bentuk yang takwim. Takwim artinya sempurna ataupun lengkap. Walaupun manusia ataupun insan Allah ciptakan dalam bentuk yang sempurna dan lengkap, namun sebagai makhluk, insan ada kelemahannya. Sebagai makhluk, insan ada keterbatasannya. Antara kelemahan dan keterbatasan insan ialah menentukan cara hidupnya sendiri. Tanpa panduan, manusia pastinya akan terbabas, pastinya akan sesat. Sebab manusia ada kelemahan dan keterbatasannya. Justru untuk manusia selamat di dunia apatah lagi di akhirat, kita perlukan panduan yang hak. Kita perlukan panduan yang benar. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala mengutus para rasul. Rasul-rasul merupakan pemimpin umat manusia. Pemimpin yang bukan dipilih secara demokrasi, tetapi dipilih secara langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasul-rasul pilihan Allah, mereka pemimpin umat untuk menyampaikan petunjuk serta risalah Allah. Dan itu merupakan sesuatu yang amat penting bagi kita. Salah seorang rasul yang amat mulia yang Allah putuskan pada kita ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam surah At-Taubah ayat 33, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kulli walau karihal musyrikun." Dialah Allah yang telah mengutus rasulnya dengan huda dan juga dinil haqq, agar agamanya itu mengatasi berbanding agama-agama yang lain, walaupun dibenci oleh mereka yang musyrik. Maka itulah yang dibawa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dibawa itulah yang kita perlukan untuk keselamatan dan kesejahteraan kita. Pertama yang Nabi bawa ialah huda. Huda dalam bahasa Inggeris boleh kita terjemahkan sebagai divine guidance. Not just a guidance, not just a simple guidance, but divine guidance. Itu dimaksudkan sebagai huda, petunjuk daripada Allah. Dan petunjuk ilahi ini amat lengkap, melahirkan satu sistem hidup yang lengkap. Sistem hidup yang lengkap itu ialah dinil haq, agama hak, agama benar yang tidak ada kepalsuan dalamnya sedikit pun. Maka dengan huda, petunjuk Allah dan sistem agama yang lengkap ini, maka tidak ada ideologi, tidak ada wawasan, tidak ada ajuan, tidak ada agama yang boleh mengatasi dinil haq ini, yang boleh mengatasi agama benar ini, yaitu agama Islam. Maka itulah yang menjadikan umat Islam hebat, andai kata mereka benar-benar memahami petunjuk ilahi dan benar-benar menghayati
petunjuk ilahi. Tuan-tuan hadirin sidang Jumaat yang dihormati lagi dimuliakan, berdasarkan huda daripada Allah, berdasarkan petunjuk ilahi itulah kita faham tentang banyak perkara tentang hidup ini. Sebagai contoh, Allah mengatakan arak itu haram, dan diharamkan arak walaupun setitik. Jangan disebutkan sebotol, setitik pun, sedikit pun diharamkan, walaupun ia tidak memabukkan. Maka tidak ada dalam Islam istilah social drinks. Tidak ada istilah dalam Islam menghalalkan minuman bersama dengan bangsa lain untuk mengambil hati mereka. Tidak wujud dalam Islam minuman arak sebagai minuman mu'abbah. Social drinking is not part of Islam. Social drinking is not part of Islam. It is against Islam. Kita memahami ini berdasarkan huda Allah. Jika berdasarkan otak manusia, segelintir mungkin mengatakan apa salahnya meminum arak yang tidak memabukkan ke atas kita. Tetapi disebabkan kita hidup bukan sekadar menggunakan otak sendiri, tetapi paling penting menggunakan huda Allah, petunjuk Allah, hidup berdasarkan acuan dinil haq, agama yang hak. Maka itulah yang kita fahami. Akhirnya arak diharamkan sampai ke bila-bila, walaupun sedikit sahaja yang diambil tetap diharamkan. Maka berdasarkan huda juga kita memahami bahawa Islam mengharamkan zina, tetapi bukan sekadar mengharamkan zina. Dalam surah Al-Isra Allah mengatakan wala taqrabuz zina, mendekati zina pun diharam. Berzina sudah pastinya diharamkan. Melakukan apa-apa perkara yang boleh membawa kepada perzinaan juga diharamkan. Mencantik, menghiaskan diri melampaui batas, mendedahkan aurat, tengok pornografi dan seumpamanya diharamkan. Sebab kesemua itu merupakan rangsangan menuju perzinaan. Maka berdasarkan huda yang kita faham, kita sedar aspek yang telah kita sebutkan tadi. Seterusnya, bila kita mengkaji huda Allah dan dinil haq, kita juga memahami bahawa orang-orang kafir dalam Islam ini, walaupun dia non-Muslim, selagi mana dia tidak memerangi dan juga tidak menghalau kita dari kampung halaman kita, dalam bahasa mudah tidak menzalimi kita, maka kita wajib melakukan perkara-perkara baik kepada mereka. Hal ini berdasarkan agama ilahi. Hal ini berdasarkan petunjuk huda daripada Allah. Dalam surah Mumtahanah ayat 8, chapter Mumtahanah verse 8, itulah yang Allah nyatakan bahawa Allah tidak melarangmu melakukan dua perkara. Ke atas siapa? Ke atas orang-orang kafir yang tidak memerangimu fiddin, tidak memerangimu kerana agamamu, dan juga tidak menghalaumu dari kampung halamanmu. Mereka tidak memerangi orang Islam, tidak menghalau orang Islam dari kampung orang Islam itu sendiri. Maka jika itu non-Muslim tidak lakukan, kamu kena melakukan dua perkara ke atas mereka. Kamu dituntut melakukan dua perkara ke atas mereka. Kedua-dua itu dalam surah Mumtahanah ayat 8 Allah sebutkan sebagai an-tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Kamu hendaklah melakukan kebaikan kepada mereka dan kamu kena bersikap adil kepada mereka. Siapakah mereka yang Allah maksudkan ini? Mereka ini orang kafir, non-Muslim. Kita diperintahkan Allah melakukan kebaikan kepada mereka. Kita diarahkan ilahi melakukan adil kepada mereka. Allah yang suruh. Ikut kehendak kita, ikut otak kita, kita akan berkata pedulikan mereka. Mereka kafir, pedulikan mereka. Mereka non-Muslim, ikut otak kita. Tetapi jika kita kembali kepada huda Allah,
kita kembali pada petunjuk Allah. Membuat zalim pada non-Muslim merupakan dosa besar juga kepada kita. Sebab itu pada hari ini kita jangan hanya sibuk beraktiviti. Jangan hanya sibuk beraktiviti, sedangkan aktiviti kita terbabas daripada budak itu. Sibuk melakukan kerja sehingga keletihan, tetapi dapat dosa berlebihan. Sebab apa? Sibuk, tapi kesibukan itu tidak berpandukan huda Allah, tidak berpandukan petunjuk ilahi. Petunjuk ilahi hanya boleh kita fahami dari acuan-acuan yang betul. Acuan yang pertama, Al-Quran Al-Karim. Dan Al-Quran Al-Karim hendaklah difahami mengikut metodologi yang betul. Jangan ambil terjemahan Quran, baca terjemahan, kemudian agak sana, agak sini, tambah sana, tambah sini. Itu diharamkan. Maka hendaklah kita faham Quran dengan menggunakan metodologi yang betul. Acuan yang kedua, sunnah ataupun hadis Nabi juga memerlukan metodologi yang betul untuk memahami hadis dan sunnah-sunnah itu. Bila kedua-dua acuan yang kita sebutkan tadi difahami dengan betul, dengan menggunakan metodologi yang betul, maka otak kita jadi betul, maka nilai kita jadi betul, maka tindak tanduk kita jadi betul, maka cara kita menyusun aktiviti jadi betul, maka dalam masyarakat semua jadi betul. Apa sebab jadi tak betul? Yang jadi tak betul sebab apa? Otak kita tak betul. Yang jadi tak betul sebab nilai masyarakat tak betul. Mengapa otak tak betul, nilai tak betul? Sebab acuan, rojokan kita tidak betul. Hanya merojok kepada akhbar, hanya membaca artikel di internet, hanya membaca pandangan yang di SMS, hanya baca pendapat di Facebook, hanya baca pandangan di blog, hanya baca pandangan di internet. Maka semua itu ada risikonya. Risikonya ialah acuannya salah. Yang ditulis di Facebook, yang di SMS dan sebagainya, risikonya ialah rojokannya salah, rojokannya keliru, rojokannya sesat, rojokannya terbabas. Maka akhirnya masyarakat jadi tak betul disebabkan rojokannya tak betul. Sebab itu dalam agama kita jangan hanya sebut kita beragama Islam. Kita kena faham agama itu bagaimana proses perjalanannya. Sebab itu rojokan kita kena betul. Sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum, mereka berasal dari era jahiliyah. Sahabat-sahabat Nabi sebelum diutus Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, mereka berada di era apa tuan-tuan? Eranya kita semua maklumi kalau kita maklum sejarah. Mereka berada di era kejahilan, era jahiliyah, the age of ignorance. Ketika itu otak mereka tumpul. Otak mereka berdasarkan acuan jahiliyah. Apa saja yang mereka buat berdasarkan jahiliyah. Sebab itu mereka beriman dengan khurafat dan tahayul. Sebelum bermusafir, cabut anak panah dulu. Di atas anak panah ada catatan, sila bermusafir, jangan bermusafir, begitulah seterusnya. Apa yang keluar, dia percaya. Jika anak panah yang dia cabut tercatat di atasnya, jangan bermusafir hari ini, tak jadi bermusafir. Walaupun musafirnya baik, sebab anak panah berkata demikian. Itulah antara eranya era jahiliyah. Anak-anak perempuan, sebahagian mereka menganggus anak perempuan hidup-hidup. Itu yang mereka tahu. Mereka diasuh, mereka dididik berdasarkan acuan jahiliyah yang sesat. Tiba-tiba Nabi Muhammad SAW datang. Apa yang Nabi bawa? Bukan dinar dan dirham. Apa yang bagi dia bawa?
bukan emas dan perak. Baginda membawa apa yang saya bacakan tadi dari surah At-Taubah 33, walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq, sampai ke hujung ayat. Bawa huda dan agama yang hak, bukan dinar dirham, tapi huda wa dinil haq. Ia lebih penting daripada dinar dan dirham. Ia lebih agung daripada emas dan perak. Huda wa dinil haq, itu yang kita perlukan. Maka tiba-tiba sahabat-sahabat yang hidup di era jahiliyah, berminda jahiliyah, berubah. Dan kesan perubahan mereka menyebabkan mereka mengubah kehidupan mereka. Dan selepas itu mengubah dunia, mengubah sejarah. Jika kita hari ini membaca sejarah, para sahabat bersama Nabi mencipta sejarah. Today we read history books, but the Prophet and his companions, they created history. We just read history books. They created history. Kita hanya membaca buku-buku sejarah. Mereka mencipta sejarah, mencipta berdasarkan huda wa dinil haq. Maka lahirlah tamadun yang agung, tamadun yang berdasarkan Al-Quran dan juga As-Sunnah. Akhirnya Arab yang dikenali sebagai manusia yang suka berperang, dalam Islam mereka digelar Muhajirin Ansar. Mereka bersatu padu di bawah naungan iman dan Islam. Sebelum Islam, anak-anak perempuan di kampus ini hidup. Selepas Islam, mereka sayang dan kasih, terus mendidik anak-anak perempuan mereka. Begitulah seterusnya dalam semua aspek kehidupan, sehingga akhirnya Barat sampai ke hari ini tidak mengkaji sejarah agung mereka. Barat puji tanpa henti, sebab ketika itu nak mencari manusia seperti mereka tidak ada langsung. Malah sampai ke hari ini, malah sampai ke bila-bila nak mencari manusia hebat seperti mereka radhiyallahu anhum akan kita temui. Yang perlu kita tanya, apa menyebabkan mereka hebat? Bukan sebab nama mereka Umar Al-Khattab, bukan sebab nama mereka Abu Bakar, bukan sebab nama mereka Abu Dhar, bukan sebab nama, tetapi disebabkan acuan yang menjadikan orang-orang bernama itu orang-orang ternama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang penting acuan. Hari ini nama kita mungkin Mas'ud, nama kita mungkin nama pelik-pelik, tetapi andai kata acuan kita acuan Quran dan Sunnah, kita hebat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, hadirin sidang Jumaat yang dihormati lagi dimuliakan. Sebab itulah pada hari ini kita perlu mentalaah, kita perlu mengkaji, kita perlu memahami. Jangan hanya mengaji, jangan hanya membaca, jangan hanya bertajwid, jangan hanya mendengungkan huruf, tetapi paling penting kita hendak memahami, mengkaji Al-Quran dan juga As-Sunnah. Ramai kita tahu mengaji, tapi otak kosong daripada Quran. Ramai kita faham tajwid, tapi otak kosong daripada Quran. Tajwid saja dia faham, kefahaman mesej Al-Quran kosong di mindanya. Akhirnya hidup yang tak betul, sebab dia tidak faham yang betul. Yang betul ialah mesej risalah daripada Al-Quran dan juga sunnah Nabi SAW. Satu contoh yang menarik yang perlu kita sebutkan tentang huda ialah, selepas kita kaji Quran dan Sunnah, baru kita faham sembahyang 5 kali sehari itu wajib. Tanpa Quran dan Sunnah, manusia secerdik mana pun tak faham, itu satu keperluan. Manusia hebat mana dengan PhD-nya, hebat mana sekalipun, hatta PhD-nya dari Harvard University sekalipun, tanpa Quran dan Sunnah, dia tak tahu, dia tak faham sembahyang sehari 5 kali itu diwajibkan Allah. Dia tak tahu. Hanya berdasarkan acuan Quran dan Sunnah saja kita tahu. Kemudian selepas kita faham itu, kita mungkin tak faham lebih daripada itu. Sebagai contoh, daripada Quran dan Sunnah baru kita faham, sembahyang 5 ini wajib. Walaupun ketika berperang, hukumnya tak berubah.
Kalau ikut otak kita, susah sikit. Apatah lagi dalam peperangan perjuangan, tak payahlah sembahyang 5, sebab kita berjuang kerana Allah dah. Tetapi tidak begitu berlakunya di zaman Nabi. Disebabkan ketika berlakunya perang Dhatul Riqah, perang perceraian, salah satu perang yang Nabi gerakkan namanya perang Dhatul Riqah, perang perceraian. Apa sebab namanya perang perceraian? Ia diceritakan dengan berdetail oleh sahabat Abu Musa al-Asy'ari. Namun kita tak berkesempatan mentelaah hadis yang panjang lebar itu. Cukup kita tahu salah satu perang Nabi namanya perang Dhatul Riqah, perang perceraian. Dalam perang itulah disyariatkan solat yang bernama Salatul Khawf. Di perang Dhatul Riqah lah disyariatkan Salatul Khawf. Tuan-tuan tahu apa dia Salatul Khawf? Salatul Khawf dalam bahasa Arab solat ketika takut. Tuan-tuan tahu takut itu apa maksudnya? Itu solat ketika perang. Ketika perang ada banyak ketakutan. Dan walaupun ia perang, dalam keadaan nyawa boleh tergadai, sembahyang fardu tetap diwajibkan. Kalau ikut otak kita, yang ketika berperang nak sembahyang buat apa? Cukuplah dengan berperangan balik qada. Tambah otak orang Melayu, otak qadaan. Sikit masalah qada, kenduri sedikit qada. Dan Allah nak bagi tahu otak qada ini otak sesat. Puak-puak yang qadanya menjadi pegangan, puak-puak sesat. Ketika berlaku perang Dhatul Riqah, ketika perang disyariatkan solat ketika perang, maka caranya Nabi tunjukkan. Lihat kepada musuh berada di mana. Jika menghadap ke arah kiblat, caranya begini. Jika musuh berada tidak menghadap kiblat, caranya begitu. Begini, begitu, itu teknikal. Yang pokoknya ketika berperang pun kena solat. Bayangkan kita ni tak ada perang apa pun, tak ada perang apa pun, semua sibuk makan kenduri, tiba-tiba nak qada. Itulah kesesatan manusia yang tak faham Buddha. Dia cipta agama ikut otaknya sendiri, bukan dia faham dari Quran dan Sunnah. Itulah balanya orang yang pandai mengaji malas mengaji. Itulah padahnya orang yang baca tajwid betul tak faham maksud apa dia baca. Sebab itu pada hari ini tak cukup sekadar mengaji, tak cukup sekadar anak khatam umur 11 tahun, tapi anak itu pun tak faham apa-apa. Maka dia perlu pertingkatkan lagi. Alhamdulillah sudah khatam, alhamdulillah sudah pandai membaca dengan tajwid, alhamdulillah mengeja makhraj sudah betul, alhamdulillah. Tapi alhamdulillah bukan maksud that's all. Alhamdulillah bukan maksud itulah sahaja tentang Quran, tak ada lain dah. Ngaji sampai tak faham, itu sahaja. Bukan itu sahaja. Bagus, tapi good does not mean the best. Tuan-tuan hadirin sidang Jumaat yang dihormati lagi dimuliakan, maka berbalik kita pada mesej dalam Quran dari surah At-Taubah ayat 33. Rasul diputuskan bukan untuk berikan kepada kita emas dan perak, dinar dan dirham. Rasul diputus untuk menyampaikan kepada kita huda wa dinil haq, petunjuk ilahi dan agama kebenaran. Dan petunjuk dan agama itu ada acuannya, acuannya Al-Quran dan juga As-Sunnah. Maka mari sama-sama kita mengorak langkah untuk mempertingkatkan ilmu bertunjangkan Quran dan juga As-Sunnah. Alangkah baiknya jika di rumah kita orang Islam ada kutub khanah kecil, kutub khanah mini yang dalamnya ada kitab tafsir Quran yang boleh kita beli, kemudian kita manfaatkan pembacaannya dari masa ke semasa. Dengannya insya-Allah kita dari masa ke semasa akan memahami petunjuk Allah. Kalau kita memahami petunjuk Allah, pandangan orang kita boleh menilainya. Orang tulis di Facebook, kita boleh kata tulisanmu bohong, tulisanmu tak betul.
Yang betulnya ayat ini tafsir oleh Imam Ibn Kathir, ini tafsir oleh sahabat Abdullah bin Mas'ud. Kita menilai dengan betul sebab kedudukan kita betul. Kedudukan kita betul, insya-Allah hidup kita betul. Hidup kita betul, insya-Allah kita mendapat keridhaan daripada Ilahi dunia sampai akhirat. Itulah harapan kita, insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu khudhu fis-silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai mereka yang ada iman, laksanakanlah Islam secara total ataupun sepenuhnya, dan jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Mereka kesemuanya merupakan musuh yang nyata bagi Barakallah li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu fa yaghfirul mustaghfirin wa ya najatat daimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala